Welcome to our channel RK at rumah kita. Abang, rumah kita ke abang? Lah, rumah kita. Rumah siapa lagi? Hai, assalamualaikum. Resepi dari RK at rumah kita pada kali ini adalah laksa Sarawak. Okay, bahan-bahan yang diperlukan untuk membuat laksa Sarawak adalah saya gunakan 400 gram udang, 500 gram ayam, kemudian 500 ml santan kotak, dan bahan yang paling penting untuk kuah laksa adalah paste laksa Sarawak. Saya gunakan jenama Liza, tapi kalau kawan-kawan nak gunakan Haji Manan pun boleh juga. So, Liza ni merupakan rempah ataupun perencah laksa daripada keluaran Bumi Putera Islam Sarawak. So, insyaAllah sedap lah. Dan satu lagi bahagian dalam laksa Sarawak ni iaitu sambal udang kering. So, ini bahan-bahan yang digunakan untuk membuat sambal udang kering, iaitu cili kering, satu biji bawang besar, segenggam udang kering dan sedikit belacan. Okey, mula-mula kita rebuskan dahulu isi ayam. Okay, isi ayam ni kita gunakan untuk sebagai apa? Hiasan dalam laksa tu nanti . Okey, kita masuk rebuskan semua. Tapi untuk air rebusan tu kita jangan buang. Kita gunakan untuk membuat kuah laksa nanti. Kita biarkan ayam ni rebus sehingga masak. Okey, nampaknya ayam rebusan kita dah pun siap. Okay, macam ni. So, kita toastkan. So, isi ayam ni kita akan cari-cari kan dia . So, air rebusan ni kita akan gunakan semula untuk dijadikan kuah laksa. Okey, kita boleh ketepikan air rebusan ayam untuk kita rebus udang pula. So, masukkan air rebusan ni dalam periuk yang kita nak buat kuah nanti. Okey, sekarang kita rebuskan pula udang. Kita rebuskan udang bersama kulitnya . Masukkan semua. So, udang ni jangan terlalu lama. Takut dia jadi lempik kan. Agak-agak dah masak tu kita dah berangkat lah. So, kita biarkan dia sekejap. Udang kita dah pun masak. Tutup api. Okey, kita boleh tapiskan ambil udang ni. Air dia pun jangan buang. Kita gunakan untuk buat kuah laksa. Okey. Okey, inilah air rebusan ayam dan juga udang tadi. So, kita guna semula untuk buat kuah laksa. Okey, mula-mula kita akan rebuskan air ni. Okay, kita panas semula. Kita boleh masukkan paste laksa ataupun perencah laksa ni. Perencah laksa ni. Okey, dalam satu bekas perencah ni ada dalam 200 gram. 200 gram. So, dia plastik macam ni lah. So, dia dah beli ni dah kena apa? Gunting ni.
Kita boleh terus masukkan ke dalam kuah. Masukkan satu bungkus dahulu. Akan tambah lagi satu piece macam kurang pekat, kita pakai dulu. Bau dia pun dah naik sikit Kencang ni memang asli datang daripada Sarawak. Jadi jangan risaulah rasa dia. Dia memang original Sarawak. Masukkan dua piece. Saya kenal laksa Sarawak ni masa mula-mula berkhidmat di Sarawak dululah. Khidmat di Kuching. So, bila makan tu terus jatuh cinta. Tak kira lah waktu Kadang breakfast pun boleh makan laksa Sarawak. Tengah hari pun makan. Minggu petang pun makan laksa Sarawak. So, memang dah jadi kegemaran So, kita biarkan dia mendidih sekejap. Kepekatan ni bergantung Semua orang dia lebih dia suka lebih pekat ataupun cair Okay, kita boleh masukkan santan. Ni saya buat agak banyak Nampak minyak dia dah naik ni. Tapi warna dia tak berapa gelap lagi. So, kita boleh tambahkan paste ataupun kalau tak suka pekat sangat, macam ni pun dah okey. So, kita gacar dan biarkan dia mendidih Okay, sementara menanti kuah laksa sepati semuanya. So, boleh masukkan tulang-tulang ayam rebus tadi. Isinya kita ambil untuk buat sebagai hiasan atas laksa. Okay, akhir sekali kita masukkan sedikit garam. Sebenarnya dalam paste pun dah ada garam So tak perlu masukkan terlalu banyak garam. Okay, kuah laksa kita dah pun siap.
Lepas ni kita sediakan pula sambal udang ikan kering. Okay, sekarang kita sediakan pula sambal udang kering. Kita masukkan semua bahan tadi. Ada cili kering yang telah direbus dan dibersihkan. Masukkan semua. Dan udang. Okay. Dan kita masukkan sedikit. Okay, untuk penyediaan sambal, kita panaskan minyak. Okay, minyak agak banyak. Kemudian masukkan bahan yang kita telah pisah tadi. Masukkan semua. Kita kacau sambal ni hingga pecah minyak. Sudah dalam masa yang sama, boleh masukkan gula. Saya gunakan gula perak. Gula ni membantu proses sambal ni lagi cepat masak. Kacaukan sambal hingga betul-betul masak. So untuk sambal ni tak perlu tambahkan air. Ya, kita akan memang akan buat pekat lah. Kalau kurang minyak boleh tambahkan. So minyak ni membantu agar sambal ni cepat masak. Okay, sambal ni pun dah pecah minyak elok. So boleh masukkan garam. Okay, kita tutup api, boleh masukkan garam. Okay, cukup eh. Tak perlu masukkan perasa lagi sebab tadi kita dah kisar sekali dengan udang kering. So udang kering ni dia bagi satu rasa yang sedap lah untuk sambal kita ni. Okay, boleh kita sejukkan lagi sambal. Macam ni. Okay. Buat pipis macam tu eh. Nanti telur ni kita akan iris nipis-nipis dan dihidangkan di atas laksa. Okay, dihidangkan. Dia macam apa balik pula. Okay, kuah laksa Sarawak kita dah pun siap. Ini rupanya. So ini tulang-tulang daripada isi ayam tadilah.
Laksa Sarawak ni dihidangkan dengan telur dadar yang telah dihiris nipis, ayam yang dicair, udang yang telah kita rebus tadi. Okay, yang istimewanya adalah sambal udang kering ni. Dan juga toge dan ni apa, limau kasturi. Laksa Sarawak dah pun siap. Selamat mencuba.